Yeah, I'm gonna take. Hi, hari ini Bella baru bersaji beli iPhone 11. iPhone 11 1.8GB kalau nombor tu pun memang susah nak dapat. Dua kami jauh kutip. Tapi dekat iPhone 1 ni ada. So kalau sama-sama beli dekat iPhone 1 dan CCOD ada dekat JB. So semua orang JB nak beli boleh beli dekat JB.